Today we're going to look at the Phase 3 phonemes. Fox. Muffin. Ooh. Light. Ooh. Drill. Sun. Kiss. Ban. Web. J. Jam. X. Box. Yeah. Yes. Zebra. Shh. Sheep. Sock. K. Cat. K. Fork. Chair. Teeth. Ring. A. Train. E. B. O. Boat. R. Shark. Or. Corn. I. Fight. Ow. How. Hammer. Surf. Nature. Oi. Coin.
air. Hair. Ear. Here.